Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung di sini. Baik. Untuk domir yang mudmar. Ya, untuk perkataan isim, sorry, isim yang mudmar maksudnya isim yang tersembunyi. Baik. Selain daripada sama ada isim itu. Nah, kenapa saya punya pen tak sambung ni? Okey, dengan domir qaid takallum sama ada dengan keterkaitannya dengan domir takallum yang domir mutakallim lah ana dan nahnu ataupun dengan domir mukhatab takhatub dan domir mukhatab anti anta antuma antum antunna dan juga domir ghaibah al-ghaibah bukan ghaibah ni ya al-ghaibah kata ganti diri pihak yang ketiga, maknanya orang yang tidak ada. Orang yang tidak ada. Siapa dia? Huwa, hiya, hum, hunna, huma. Jadi, itu juga dipanggil isim mudmar. Dipanggil kategori isim lah. Sebab kategori isim yang pertama ialah isim zahir, kemudian isim mudmar, dan yang ketiga ialah isim mubham. Mubham ini iaitu kata nama ataupun nama yang mubham maksudnya yang tersirat. Okey. Yang tersirat. Wa huwa ma yatawassalu ilaihi bi qaid al-isharah iaitu kata nama yang dapat dihubungkan apabila kita kaitkannya dengan isim isyarah. Itu dengan isim isyarah. Hadha, hadhihi, haula'i ataupun as-silah. Silah iaitu apa ini kata hubung sama ada alladhi ya alladhi allati alladhina dan sebagainya ada enam semua kan jadi itulah dia dipanggil isim yang mubham maksudnya mubham ni dia tak ada makna yang jelas dia maknanya tidak jelas jadi dia maknanya tersirat kenapa kerana dia mubham dia tidak ada dia tidak boleh terus membawa kepada pada makna dia mesti kepada isim isyarah dia kaitan dengan isim isyarah. Okey, itu anwaul ismi, pembahagian kata nama, ya. Isim zahir, isim mudmar dan isim yang mubham. Sekarang ni kita tengok kepada bahagian yang ketiga, yang kedua iaitu al-fi'lu. Saya nak tengok sekejap dalam pen saya ni. Baik. Fi'l itu apa? Al-fi'lu huwa ma dalla ala ma'na binafsihi waqtarana bizamanin. Iaitu kata nama sesuatu yang menunjukkan kepada makna binafsih. Ma dalla ala ma'na binafsih. Sesuatu yang menunjukkan kepada makna dengan dirinya sendiri. Maknanya perkataan tu kita boleh faham maksud dia tu dengan makna yang ada pada perkataan tu. Tetapi waqtarana bizaman tapi disertai waqturina bizaman bukan waqtarana waqturina bizaman dan disertai dengan masa maknanya ada masa kalau isim walam yuqtaranu bizaman tidak disertai dengan zaman tidak ada masa tidak terkait dengan masa sekarang ni disertai diikuti dengan masa anwa'ul fi'l pembahagian fi'il terbahagi kepada tiga. Lil fi'li thalathatu anwa'. Yang pertama, al-fi'lu al-madi. Fi'il ada tiga jenis. Al-fi'lu al-madi. Apa itu fi'il madi? Huwa ma dalla ala al-qiyami bil-fi'li fi zamanin sabiq. Iaitu sesuatu yang menunjukkan kepada berlakunya. Ala al-qiyam. Berlakunya bil-fi'li. Berlakunya perbuatan. Okay. Fi zamanin sabiq. Pada masa yang lepas benda tu yang telah berlaku sebagai contoh dalam ayat zahaba Muhammadun ilal masjid Muhammad pergi ke masjid perbuatan pergi ke masjid tu dah berlaku belum sudah ya perbuatan pergi ke masjid tu telah berlaku
Yang saya berjalan langsung ni. Apa lagi contoh lain selain daripada apa ini? Zahaba Muhammad ila al-masjid. Boleh kita buat contoh Fatahat. Ni saya tulis pakai mouse. Oh, memang tak boleh tulis pakai mouse, lagi pening. Saya ada pen yang magic sekali tapi pen saya ada masalah pula ni ketika ini. Tadi okey je dah test yang tadi. Video sebelum ni pun okey je boleh pakai. Wallahu alam. Apalah. Nanti saya cari baru. Jadi fi'il madhi banyak ya, ada 14 semua. Zahaba tu satu je. Zahaba, zahaba ada alif kan. Zahaba Muhammadan ni, dua orang Muhammad telah pergi ke masjid. Zahabu Muhammadun. Muhammad yang ramai tu semuanya telah pergi ke masjid. Jadi pendek kata fi'il madhi yang 14 tu semuanya ialah termasuk dekat bahagian ini. Baik, bahagian yang kedua, jenis yang kedua ialah fi'il mudhari'. Huwa ma dalla 'ala al-qiyam bil fi'li fi zaman al-hali. Iaitu sesuatu yang menunjukkan kepada berlakunya perbuatan, ya. Perkataan yang menunjukkan kepada berlakunya perbuatan fi zaman al-hali, pada masa sekarang, al-hal. Ya, al-hal tu maksudnya sekarang, ketika ini. Yaktubu at-talibu ad-darsa. Contoh ayat ya. Pelajar lelaki itu sedang, macam sekarang lah, sedang menulis pelajaran. Ya. 14 juga. Dia punya contoh yang lain kita boleh ambil sampai 14 juga. Yaktubu, yaktubani, yaktubuna, taktubu, taktubani, taktubna. Taktubu, taktubani, taktubuna, taktubina, taktubani, taktubna, aktubu, naktubu. Jadi 14 tu kita boleh katakan inilah pembahagian fi'il mudhari, pembahagian fi'il mudhari. Yang terakhir, pembahagian fi'il ialah fi'il amar. Kata suruh, ya. Wa huwa ma dalla 'ala al-qiyam bil fi'li fi zaman al-mustaqbal. Sesuatu kata, satu perkataan yang menunjukkan kepada berlaku perbuatan fi zaman al-mustaqbal, pada masa akan datang. Zaman mustaqbal akan datang tu maksudnya suruh dulu baru laku perbuatan tu kan. Perintah dulu, izhab, pergilah. Kan maksudnya selepas kita sebut izhab tu barulah perbuatan tu berlaku. Selagi tak sebut, tak suruh, dia tak akan berlaku kan. Sebab tu namanya madalla ala al-qiyam bil fi'li fi zaman al-mustaqbal. Izhab ila al-madrasah. Pergilah ke sekolah. Okey. Daripada situ kita ambil alamat dia. Secara ringkas kita ambil alamat isim dan kita ambil alamat fi'il. Apa itu alamat? Al-alamat maknanya ialah petanda. Tanda-tanda. Alamat tu maksudnya petanda ataupun tanda-tanda untuk kita mengenali isim. Apa pentingnya alamat ni? Supaya kita cepat mengenal, dapat membezakan antara isim dan fi'il. Dengan kita kenal alamat, kita kenallah apa ini jenis-jenis perbuatan tu, jenis-jenis kata, pembahagian kata tu. Kalau kita tak kenal alamat, kita akan terkeliru, tercampur mana satu isim, mana satu fi'il, kita tak kisah, kita tak kenal. Jadi bercampurlah antara perkataan isim dan fi'il. So bila kita kenal alamat, kita ingat alamat isim, kita ingat alamat fi'il, di situ tidak akan berlaku percampuran atau kekeliruan. Bahkan kita dapat mengenal pasti dengan jelas sekali mana satu isim, mana satu fi'il. Okey. Al-alamat petak ni maksudnya petanda-tanda isim. Al-misal di sini ialah contoh dia, okey. Alamatul ismi yang pertama, qabulut tanwin, menerima tanwin. Apa itu tanwin? Tanwin tu ialah dua baris di atas, dua baris di bawah, dua baris di hadapan. Contoh di sini akhun. Boleh juga kamu buat akhan. Boleh juga kamu tulis akhin. Nah, jadi qabul tanwin ni menjadi tanda kepada isim yang pertama. Yang kedua, qabulul alif wal lam, menerima alif dan lam. Maksudnya perkataan tu boleh dimasuki alif dan lam. Nah, jadi kalau perkataan tu kamu nampak ada alif lam, itu perkataan isim, itu bukan fi'il. Okey. Al-baitu ke, al-akhu ke, al-abu ke, al-jamus, al-qalam, al-masjid, al-musalla, al-hukumah.
itu semua A, itu semua isim. Yang kedua, yang ketiga, al-wuqu'u ba'da harfin nida', perkataan isim boleh berada selepas kata seru. Al-wuqu' tu berada, eh, terletak selepas kata seru, huruf seru, kata serulah. Ya Rabbi, itu isim lah. Ya Muhammad, Muhammad tu isim. Rabbi tu isim. Ya Fatimah, Fatimah tu isim. Kan, jadi nama tu boleh duduk selepas kata seru. Kita tak boleh kata ya Daraba, mana boleh. Daraba tu fa'il kan, mana ada orang sebut ya Daraba. Okay, okay. Kemudian ya al-wuqu'u ba'da harfil jar, boleh berada selepas huruf jar. Macam perkataan kata nama itu boleh datang selepas huruf jar. Contohnya fil akhirati, di hari akhirat. Fil baiti, di rumah. Kan? Fil jaibi, dalam poket. Fil masjidi, dalam masjid. Itu fi kan? Huruf jar ada pula 9 kan? Min ila, an ala, fi rubba, fi rubba, kaf ba lam. Jadi 9-9 tu selepas je kalau ada perkataan, semua semua perkataan selepas huruf jar yang saya sebutkan tadi itu adalah isim. Yang kelima, qabul, qabul idafah, boleh berlaku ataupun menerima sandaran. Contohnya yaumul ahadi, hari Ahad. Baitul mas, baitul muslimi, rumah muslim, ha, kan. Jannatul ma'wa, kan. Miftahul, miftahul, miftahul darji, kunci kepada permasalahan. Apa lagi, qalamul muallimi, pen cikgu. Jadi semua itu idhafah, sandaran antara dua kalimah bagi membentuk satu makna, satu satu ialah satu makna kan, satu ungkapan. Jadi dua-dua itu adalah kata nama. Yaumun kata nama, Ahad pun kata nama, kata nama. Okey, itu tanda isim. Kita tengok pula tanda fi'il. Fi'il madhi. Ada dua kan? Fi'il madhi, mudhari', amar. Tiga, sorry. Madhi, wuqu'u ba'da qad. Boleh berlaku ataupun boleh berada selepas huruf qad. Qad sabara Muhammadun. Qad ni maksudnya sesungguhnya. Datang dengan makna taukid ya, datang dengan makna pengukuhan. Qad sabara Muhammadun. Muhammad benar-benar telah bersabar. Yang ketiga, yang kedua, qabulu ta'i ta'nis sakinah, boleh menerima ta ta'nis, ta mu'annas yang sukun. Sabarat Fatimah. Okey, tu fi'il madhi tu, sabarat Fatimah. Fatimah telah bersabar. Al-ittisalu bi ta'il fa'il, bersambung dengan ta fa'il. Ta fa'il tu apa? Ta yang duduk di akhir selepas fi'il. Contohnya tu sabartu, sabarta, sabarti. Tu fa'il tu saya telah bersabar. Ta sabarta, kamu telah bersabar. Ti sabarti, kamu perempuan telah bersabar. Yang keempat, qabulu nun niswah, boleh menerima nun niswah. Nun niswah ni maksudnya nun untuk menunjukkan kepada ramai perempuan. Sabarna, mereka ramai perempuan telah bersabar. Maksudnya orang-orang perempuan ramai yang bersabar. So kita tak payah letak macam orang lelaki kan, sabaru, ada waw, ada alif. Ha, dah, itu lelaki. Ini mu'annas. Jadi kita gantikan dengan nun niswah. Sabarna. Okay, tanda mudhari' pula, qabul as-sin, maknanya boleh dimasuki sin atau saufa. Contoh, sayasbiru, dia akan bersabar. Saufa yasbiru, maksudnya sama juga, dia akan akan bersabar. Saufa dengan sin ni maksudnya sama, akan, akan, benda akan berlaku. Okey. Yang kedua, qabul nun taukid. Nun taukid yang ada syadah tu, nun taukid thaqilah, nun taukid yang memberikan penekanan lebih kuat, dengan nun taukid khafifah, nun taukid tanpa syadah sukun. La yasbiranna, maksudnya dia pasti akan bersabar. Atau berbanding dengan la yasbiran, dia pasti bersabar. Maksudnya kurang sikit penekanan dia.
Yang ketiga, qabul nun niswah, boleh menerima nun niswah. Yasbirna, nun perempuan.